Mengikut kurikulum yang betul Tahsinus Saud, Tajwid, Tarunum, Tartil dan Fasuhah Disusul oleh Haji Nik Jaafar bin Nik Ismail Kita sambung Bakna ni hurai yang kurikulum pertama Iaitu Tahsinus Saud nah, Membaikkan suara lah Pertama Alat proses suara dah Alat proses pertama peparu ialah Organ pernafasan kita dah Peparu lah Peparu lah Ianya mengandungi udara yang kita sedut Kemudian kita hembus keluar melalui uh, Pertama alat shadow suara Jadi halkum ni ada ya? Yang kedua corong bawah Ini mulut ha, uh, Yang ketiganya corong atas Ini hidung Jadi ini lalu belakang Ini tubik belakang dia Udara ya Ianya boleh melahirkan berbagai-bagai jenis bunyi ya? Untuk dinikmati dan din dimanfaatkan oleh kita semua Bunyi-bunyi ni Atau kita buat istilah muzik hara-hara ni ya. Tekan bunyi sendiri itu adalah satu anugerah Allah SWT dah. Okey. Seterusnya, yang kedua, pengenalan suara. Dah. Suara adalah suatu getaran bunyi yang diproses oleh udara uh, dari peparu. Menerusi alat salur suara kerongga-rongga mulut atau hidung. Kemudian akan ditentukan bunyinya oleh alat-alat pertuturan yang lain jadi aa, semua tu kalau kita kena cara proses dia tu dia akan bunyi dengan bunyi tertentu lah dah. yang ketiga kepentingan suara suara adalah merupakan salah satu daripada nikmat kurnian Allah kepada manusia yang mana tidak kurang pentingnya dalam arena hidup seorang ianya berfungsi sebagai alat perhubungan komunikasi kita lah nak penyebaran dan penyampaian penyampaian rasa hati ada perasaan dari hati kita wajib ke mulut tak suara kita tak semua ada suka, duka, perintah, tegah, kasih, benci, memohon, merayu, <coughs> beribadat, bermenajat dan sebagainya. <coughs> ha, suara boleh diproses dan dipelajari. Ya. Suara ni boleh proses. Buka kata-kata suara gitu kan. Pakai super patua. Dia ada boleh dilatih. Dia, dia boleh dilatih. Suara manusia adalah paling teristimewa kerana ianya boleh diproses. Nah, boleh dipelajari, boleh dilatih dan boleh disesuaikan mengikut kehendaknya yang tertentu dah. Seperti memberi persesuaian dengan berbagai-bagai jenis suara haiwan. Berbagai-bagai bunyi alat muzik, berbagai gaya pertuturan, bahasa manusia dan sebagainya. Untuk mendapat keistimewaan tersebut, perlulah diproses dipelajarinya dengan cara yang betul. Ha, poin kelima ada. Seni so, suara untuk Al-Quran. Tiap-tiap suatu ciptaan Allah memang mempunyai seninya yang semula jadi. demikian jugalah suara manusia. setelah dikaji maka ianya adalah sebagaimana berikut ya. pertama seni suara asli lah. Seni asli iaitu seni ciptaan Allah yang semula jadi lagi. Yang awal-awal jadilah lah. Ianya tidak dapat dipertikaikan oleh siapa pun lah. Seni asli lah. Suara asli lah. Yang kedua seni sinaan sen yaitu seni ke kreatif manusia untuk membina seni ciptaan semula jadi tersebutlah ya bina lagi bukan pada hak nah, asalnya perbuatan begini adalah termasuk di bawah falsafah mensyukuri nikmat Allah juga. ah ha, kalau kita, kita kita ubah sekadar bukan mengubah ciptaan Allah tapi nak suruh-suruh main lagi kita kreatif lagi ah ha, seni itu ikhasinaaillah boleh dicipta dah Senain. Senain seni ini dicipta lagi kita kreatiflah oleh, oleh demikian amat sesuai sekali uh, jika ianya dipergunakan untuk bacaan-bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Uh. Uh, kerana itu adalah digalakkan oleh Rasulullah SAW dalam beberapa hadisnya. Uh, ya, ia kenal, poin yang kenal. Menilai seni. Mereka, yang tidak tahu menilai seni adalah dari mereka yang tidak berseni. jadi jumuh tak seni. Mereka yang tidak berseni tentunya tidak tahu menilai. Yang maha seni iaitu Allah. Kata-kata uh, sakti. Man arafa nasahu faqad arafa rabbahu. Ini bukan hadis ni. Ini kata-kata sakti, kata-kata hikmah ni. Artinya mereka yang tahu menilai seni kejadian dirinya, maka dengan sendirinya mereka akan tahu menilai siapa dia Tuhan penciptanya. Bahawa sufi ni, kek guna hak ni tapi ni bukan hadis ni. Ini ingat lah. kata-kata hikmah. Ha, gitulah, nampakkan seadanya lah. Jangan berlampau pula dah. Demikian logiknya jika mereka tahu menilai bahawa Al-Quran itu penuh dengan berbagai-bagai seni sebagai mukjizat yang teragung. Maka tentunya mereka akan berusaha melahirkan suara yang berseni untuk membaca ayat suci Al-Quran karim tersebut. <coughs> Poin ketujuh dan. Mengelokkan suara untuk baca Al-Quran. Mengelokkan suara untuk baca Al-Quran itu adalah sunnah. Sunnah lah. Boleh faham tak dah. Kerana tanpa mengelokkan suara, mustahil Al-Quran itu dapat dibaca dengan baik dan terhormat. Sabda Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam, "Zayyinu aswatakum bil Quran." Kita baca banyak kali ni. Nah? Artinya hendaklah kau mengelokkan suara ketika membaca Al-Quran. <coughs> Okey. <coughs> poin kelapa kita nak kenal nak, dalam bab tahsin as-sawt ni memperbaguskan suara ni. Dan ya poin kelapa ni mengenal sifat-sifat suara dah. Sifat-sifat suara tersebut hanya terbahagi kepada empat kategori. Empat kategori kata dah. Pertama terbaik. yang mempunyai sebelas sifat. Iaitu ketepatan nada tinggi rendah garau suara garau dan suara lembut manis suara manis dia kata suara licin suara bersih suara terang suara lantang dan suara tajam dah ni jenis-jenis terbaik dah kata dah ni kategori pertama kategori terbaik <coughs> yang kedua kategori baik saja iaitu ianya punya 10 sifat pula dah tadi 11 sifat kan ni 10 sifat iaitu ketepatan nada sederhana, tak tinggi sederhana, rendah, garau, lembut, manis, licin, bersih, terang dan lantang. Terang dan lantang, tajam tak ada, tajam tak ada. Ketiga dah. Sifat-sifat suara kategori ketiga, -ketiga ni kurang baik, kurang baik. Ia hanya punya sembilan sifat saja, iaitu ketepatan nada, tinggi, kecil, lembut, manis, licin, bersih, terang dan tajam nah. Jika empatnya tidak baik, tadi kurang baik tidak tidak baik. Ianya mempunyai sifat-sifatnya berikut dia. Sumbang Sum, sum, sumbang, sumbing, sumbing. Nah, nipis, lembab, lemah, keras, serok, pecah, parau, terketa-keta, tenggelam, tersepi, terputus, tercekik dan sebagainya. Sifat-sifat yang -sifat kata suara itu tidak, tidak bagus, kan? tidak baik tidak baik dan suara termasuk dalam kategori yang pertama yang kedua dan yang ketiga adalah dikira istimewa dan senang untuk mempelajari tarannum al-Quran dah <coughs> manakala suara yang termasuk dalam kategori yang keempat ni <coughs> yang tak baik ni uh, adalah dikira suara yang bermasalah Ianya perlu diubah suai Dan diperbaiki Yang memerlukan jangka masa yang agak panjang lah. Nak perbaiki Baru boleh belajar <coughs> taranam dia <coughs> Okey. Ya <Yang> kesembilan. <coughs> teknik mentahsinkan suara. Tahsin as atau pembaikkan suara ini adalah hasilnya hasilan dari proses bunyi oleh alat-alat pengendalian suara dengan rapi dan cermat. Pertama teknik penekanan pernafasan. Nak tekan apa dah. Untuk lembut atau keras. Yang kedua teknik pengendalian uh, pipit suara dah. Ha, pipit suara dah. Untuk nyaring atau perlahan. Nak suruh nyaring atau perlahan. Yang ketiga ada teknik penyaluran bunyi. Nak salur bunyi pula. Ada. Untuk kemanisan dan kelicinan. Yang keempatnya, teknik pengawalan nafas. Nak kawal nafas gue mana Untuk memanjang atau memendekkan nafas. Yang kelimanya, uh, uh tak ada dan sebagainya dah. Okey, yang ke sepuluh dah. Mengenal tabakat, tingkatan-tingkatan suara. Dalam bidang tarawih Al-Quran lazimnya digunakan empat tabaqat. Ha, empat peringkat. Empat peringkat suara sahaja. Bagaimana sebagaimana berikutlah. Pertama tabaqat pertama qarar. Ianya berfungsi fungsi pada rongga hidung. Berfungsi pada rongga hidung. <coughs> ya keempat atau keempat, keempat jawab, jawab Ianya berfungsi pada rongga anak tekak. bukan, uh, okay, bukan. Okay. berfungsi pada rongga otak. otak. Uh, lepas ni kita lihat-lihat rajah dia. Rajah dua lepas ni. <coughs> Jadi <coughs> satu tu dada, dua tu tekok ni. Eh. Uh, ketiga tu dia pada dia kata tebakok tu jawab tu pada rongga hidung dekat ni hidung ni. Eh. Jika empat tu atas lagi pada rongga hidung atau dia kata pada otak nih, pada otak nah. Uh, tinggi pada hidung lagi nih, rongga kena tepat saluran. Suara dia. <coughs> terbakar suara empat, terbakar suara. Untuk lebih mantap lagi, hendaklah mempelajari sistem proses nada iaitu do do re mi ni. Fa sol la ti do nih, nih, Do re mi fa sol la ti do ni. <coughs> Itu ada nama mustaka apa tak ingat. Ah uh, apa kali gol sen ni pagi kau daripada pasal <coughs> mana tu. Masuk TV lah. Ya uh, adalah do re mi fa sol la ti do ni ada kaedah dia. Nak suruh suara tu ikut kaedah tu <coughs> Ianya berlaku pada tiap-tiap terbakar lah. Tiap-tiap terbakar tak ada berlaku. Boleh berhasil tidur dah. Ada kontrol tu lah. <coughs> Yang ke sebelas. Poin sebelah ni nak proses kemanisan suara pula lah. Nak suruh suamin suara ni. Nak proses biar manis suara ni. Belah mana cara dia. Pertama. Kemanisan biasa dah. Ianya mempunyai ciri-ciri ketepatan nada dan kebersihan suara. Mana suara tu. Tepat nada bersih suara kemanisan biasa dah. Kemanisan yang mencuit telinga dah. Ianya mempunyai ciri-ciri ketepatan nada, kelantangan dan ketajaman suara. Yang tajam, yang ada latar. Ini panggil mencuit telinga dah. <coughs> yang keempatnya, yang ketiganya, <coughs> kemanisan yang menusuk hati. dah. <coughs> kemanisan yang menusuk hati. Ianya mempunyai ciri-ciri ketepatan nada, kelembutan dan kelicinan suara. Dan ha, Ini munus hati dah Yang keempatnya Kemerduan yang memukau jiwa ha, dah. Ia mempunyai ciri-ciri ketepatan nada Kelembutan, kemanisan, kelicinan Dan kebersihan suara ha, Itu di segi teori Kita baca ni teori lah. Benda ni semua ni kena ngadak terguru Yang betul-betul pakar lah dah. Orang biasa ni payuh Saya tak ada ni saya baca ni Nak suruh belajar teori sambil kita bincang ni nak Ngaji sikit-sikit Tengok habis Cuma ni kena ngadak terguru dah Nanti kita dapat teori umum. Depan ni kita mengadap teguh. Mudah pahit lah. Mengadap teguh depan <laughs> ni. Yang ke-12. Tahsin Sok ni memperbaguskan suara ni. Mengenal suara yang berlahajar Arab. Berlorak Arab lah. Lorak Arab. Iaitu suatu gaya bunyi. Suara yang berbudaya -bu -bu ke-Arab. Aingabura bukan budaya kita. Tapi dia ada lah. Ini ikut keadaan dia. Ianya punya ciri-ciri yang berikut. Pertama, kemanisan dan kebasahan suara. Man, suara telma ni kena basah suara nak. Yang kedua, gema suara yang meninggi ke arah hisum ni. Apa ni kita cerita kan ni. Nah. Hisum tegap nah. Yang ketiga, kelembutan bunyi yang berbudaya ke Araban. Yang keempat, pergerakan suara di samping ber, berdah yang berbudaya ke Arabanah. Gitulah <coughs> yang penting, penting macam negara Arab baca orang Arab kan? yang ketiga belas, peranan suara dalam bidang bacaan Al-Quran Di antara peranan suara dalam bidang bacaan Al-Quran adalah sebagian berikut Pertama, memberi penyesuaian dengan kehendak luar Al-Quran sesuai dengan bahasa Al-Quran, bahasa Arab sejatilah nah, kan? luar Al-Quran <coughs> yang kedua bina ba yang kedua memberi penyesuaian dengan bentuk dan ragam-ragam ragam ayat al-Quran biasa dah nak tinggi nak naik tu biasa dah hak baliknya biar kena dengan lah dah <coughs> yang ketiga memberi penyesuaian dengan irama taranum al Quran nah <coughs> dengan lagu Quran ya lah. yang keempat memberi penyesuaian dengan lahjah Arab nah ha tu poin ketiga habillah ke 13 Peranan suara dalam bidang bacaan Quran. Yang keempat pula, mengenal berudah. Jadi bunga-bunga suara. Berudah ni maksudnya bunga-bunga suara. Dah. Suara yang terhias dengan berudah adalah lebih menarik. Bunga-bunga suara. Pada umumnya, berudah itu terbagi kepada dua bahagian. Pertama, berudah asli. Iaitu suara yang hidup. Mempunyai getaran dan gerinik. Uh, Grinik-grinik -grini yang semula jadi getaran suara yang sebut tadi menarik dah. Yang kedua berudah sena'i iaitu bunga-bunga suara yang sengaja digubah dan disusun rapi mengikut kehendak jenis taranum yang dipersembahkan. Jadi hak ni reka cipta lah. Bukan suara asli. Bukan bentuk apa kata suara terhias asli lah. Tapi kita sena'i, kita lah. Kita cipta dah. Oleh kita latihlah, mulai latihan. Mengenal jenis-jenis berdah dan peranannya. Pertama berdah yang kasar dan jarang. Peranannya untuk menghidupkan persembahan. Kedua berdah yang kecil dan rapat-rapat. Peranannya adalah untuk menambah canggih persembahan. Ketiga berdah yang lembut dan bersih. Peranannya ialah untuk melahirkan seni persembahan. Keempat berdah yang keras dan tegas. Peranannya ialah untuk menyemarakkan persembahan. Apalah ini teorinya. Nebat kita ngaji pahan. Ini kena musyafahan untuk guru dah. Yang ke-16 mengenal ikhtilal al-lahnu. Kesalahan dan peranannya Antara ciri keindahan suara ialah ikhtilal al-lahnu. Iaitu membunyikan suara dengan nada kesumbang, kesumbangan. Maina. Pada mana-mana irama yang tertentu. Ha, tak apalah. Ikhtilal lahan secara menurun. Kita kena apa? Kena main. suara ni main lah. Kena tu secara menurun. kaedah menurun. Ikhtilal lahan secara menurun. Yang kedua, ikhtilal lahan secara mendaki. Kena naik pula. suara naik lah. Di antara perananya adalah sebagaimana berikut. Pertama, untuk menambah canggih persembahayaan. Supaya lagi sedaklah lah. Yang kedua, untuk menambah te teknik persembahan yang ke-17 dalam itahsin sod ni ialah menjaga kualiti suara. Setiap nikmat kurnia Allah wajib dijaga dengan sempurnanya. Demikian juga nikmat suara, lebih-lebih lagi suara bacaan Al-Quran. Al Di antaranya adalah bagaimana sebagai berikut ya. Pertama, nak jaga suara ni menjaga kesihatan uh, fizikal badan. Dengan memakan makanan yang seimbang. Dia. Yang kedua, dengan bersukan atau bersenam yang ringan demi untuk menguatkan otot-otot dan orak-orak saraf. Semoga tenaga bersuara pun bertambah selesa. Lah. Jadi kadang-kadang orang okay, kuat sihat ni nak tarik nafas panjang pun tak boleh. Kuat sihat ni. Lalu naga apa ni. Jadi orang kena suka juga. bukan mengaji Quran pun kena suka dah. Dan, itu, cerita lah lah. Nak nyakit COVID pun. Untuk meningkatkan vitamin D dan K2 ke apa ni. Di part ni K2 tu, dia kena exercise juga. Kena terdedah matahari. Begitulah juga ni. Dalam nak jaga suara pun dia kena sukai dia. Ya. Kedua menjaga kesihatan suara. Pertama jauhilah dari memakan atau meminum bahan yang terlampau panas atau pedas. Oh, hmm, pakai pedas doa ah atau panas pun dia akan kacau suara dia. Ya. Yang kedua jauhilah dari memakan makanan yang kelat, yang berketah atau yang berminyak. Ya. Yang ketiga dia ya, jauhilah dari memakan makanan yang boleh membawa kesan berubahnya suhu badan. Ya kata dia. Ya. Yang keempatnya, sel-eloknya jauhilah diri dari merokok. Merokok tu boleh ganggu seorang Boleh punah seorang korang. Ketiga, banyakkanlah makan buah-buahan dan sayur-sayuran yang berzak. Yang keempatnya, banyakkanlah minum air sejuk tanpa ais. Sehingga melebihi 5 liter sehari. 5 liter banyak. Tentu-tentu, kita suruh seorang dan jaga seorang korang. Macam bina badai, kena makan tertentu dia bobo asteroid ke apa dadah kau tu <gitu> jadi kau besar apa dia gitulah <gitu> dia nak jaga suara ni ikak ya, ayat dah syih ni macam. Yang ke-18 memahami cara melatih suara suara juga perlu dilatih supaya lebih bertenaga lebih mantap dan lebih selesa semoga mencapai tahap kemerduan yang lebih menarik ya, di antaranya adalah sebagai mana berikut pertama hendaklah memahami jenis-jenis kelemahan yang terdapat pada sifat-sifat suara anda. Jadi kita nak tahu dah. Nemuh mana. Kelmah yang kita mana dah. Yang kedua. Uh, tumpukan latihan anda kepada bahagian yang sa lemah sahaja dah. Nak bikin. Bikin hak lemah. Kita pun ngaji bila-bila ke apa pun. Uh, cari hak lemah dah. Kita jangan tumpu belakang dah. Setengah belajar. Budak-budak kita -budak, kena belajar dah. Belajar matematik ha uh, you boleh buat dah ya latihan tu lagi sungguh mahir kan tapi masalahnya hak yang tak reti rasa tu hak dia salah banyak tu you tak buat latihan macam mana you boleh meningkat You kena betik hak salah dulu dah hak lemah uh, dulu dah ah satu demi satu dah uh, ketika ketika latihan uh, pekikan meninggi nak perlulah dilakukan beransur-ansur dari satu tahap kepada satu tahap yang lain tanpa mendadak dah uh, kena ikut step uh, peringkat, peringkat peringkat lah. Yang keempat, sebab baik latihan adalah waktu pagi, sebelum makan dan minum. Ianya memerlukan uh, ber proses berterusan lah. Yang kesembilan adalah dalam uh, tahsin suara memperbaikkan suara ni, sistem latihan memanjangkan nafas. Nafas juga uh, perlu dilatih supaya ianya lebih panjang dan lebih selesa. Semoga dapat mengalunkan harakat-harakat taranum dengan lebih sempurna dan lebih menarik di samping waktu ibtidak di samping waqaf ibtidak ni waqaf mana beti mana sam start mana yang lebih tepat dia nak belajar juga pula setiap ayat Quran tu bukan okay, boleh beti kau sekoda nak berti pula nak sambung pula nak undur sikit dah sambung mana nak start ibtidak mana pula di antaranya adalah sebagai mana berikut tu, pertama tegakkan kedudukan badan di samping bersedia dah duduk tegak dia kata dah Jangan bokok dah. Kedua, sedutkan nafas sebaik-baik yang sebanyak-banyaknya mampu dah. Kemudian kumpulkannya di bahagian perut. Ha perut dia kata nafas dah. Tiga, lepaskan nafas tersebut tanpa bersuara dalam keadaan perlahan dan berasuk-asuk sehingga beberapa saat atau beberapa minit berulang-ulang kali. Ini latih pernafasan okay? Eh? Tarik nafas tahan. Lepas tu lepas pula selulu-selulu dah. Ha, nak besoklah muka kalau terlalu hak jadi pacar panjang ni kan nampak kalah kepala habis nafas nak habis hajat tu lah ya keempat setelah melalui proses pertama dan kedua maka lepas kalah nafas di samping bersuara ha, dalam keadaan berangsur-angsur dan terkawal sehingga berapa saat atau berapa minit berulang-ulang kali Nah, lepas tu kena proses buat proses pertama kedua lah tahan nafas duduk pada tu ha, kedua dan ketiga tu pertama kedua lah Ha, tegak duduk, lepas tu sedut nafas sebanyak, sebanyak yang mampu dah. Ha, lepaskan nafas di bersuara dalam keadaan berasal-asal dan terkawal sehingga berapa saat atau berapa minit berulang-ulang kali. Ikut ha, okay, pernafasan, pernafasan ha, supaya dia boleh tahan nafas lama. Baca Quran dah. Yang kelima, setelah melalui proses pertama dan kedua, maka lepaskan nafas di samping sebutan berapa kalimah. Ha, tak sebut dah kalimah ni dalam keadaan terkawal sehingga berapa saat atau berapa minit berulang-ulang kali dah. Yang keenam, setelah melalui proses pertama dan kedua, maka lepaskanlah nafas di samping bacaan ayat-ayat atau surah yang panjang. Di dalam suatu nafas yang terkawal sehingga berapa saat atau berapa minit berulang-ulang kali, insya Allah berkesan. Ini cara nak. Uh, nak teh panjang nak nak suruh panjang nafas ni baru boleh baca Quran dengan nafas panjang kira dekat tak ada nafas lah tambah ada lelah pula berat lagi dah Orang okay, yang tak lelah pun tak betul latihan. itu Dia, payah nak tahan apa? Dia tak ada nafas sama dah. Yang ke-20, sistem mengendurkan orang. Orang yang pernah berlatih juga boleh kendur dah. Nah, ketahanan dan keselesaan suara adalah hasil dari peranan orang saraf kita juga. Nah, jika orang-orang yang berkaitan menjadi tegang, maka ketahanan dan keselesaan suara tidak menjamin kemantapan dan kehalusan seni berteranum. Nah, jadi, jadi orang-orang pun ia boleh kena boleh biar orang sarah kita ni selesa dah. Baru-baru barulah tahir dan selesa je suara dah. Orang-orang yang perlu di dikendurkan adalah seperti berikut dah. Pertama orang pada bahagian perut. orang pada bahagian perut. kiri dan kanan. Ya ditunjuk dia gambar ni orang bahagian perut kiri kanan dah. Eh, kena mengurut eh, tak kena mengurutlah. Tak Boleh tarak nak mengurut tak mudah. Yang kedua, urat-urat pada bahagian dada. Ha, kiri dan kanan. Ini tunjuk dengan gambar rajah ni. Tunjuk rajah dia. Jadi, kada ni. Kiri kanan lah. Dada kiri kanan lah. Lembut lah. Ha, yang ketiga, urat pada bahagian celah-celah tulang ga gagah. Tulang gagah yang ni kiri dan kanan. Ha, tulang gagah ni tulang ni lah. Kat bahu ni ni. Nah. Jadi, tulang gagah tu nunggu juga dah. Ha, kalau kita belajar nunggu ni eh, banyak dah. Jadi, boleh cek orang ni jatuh. Kau tak jatuh sumbat darah ke mana dah. Nah, ha, jadi, ha kena ada generasi baru ni belajar guru dah. Banyak benda je. <coughs> Apa? tu uh, itulah tidak orang okay. tidak diwarisi gak hilang gitu ilmu dah. Yang keempat ni, urat kapit kapitan pada bahagian leher dia, kiri dan kanan. Ha, tadi ni tekok lah. kiri kanan dah. Kiri kanan ni. Ha, jadi kita kena uh, urut dia lah. Dan sebagainya jika perlu sila lihat raja tiga kan? Jadi mana-mana lah nak urutkan nak skandal orang kau supaya lebih dia kata lebih tahan dan lebih selesa suara dia. Kan? Jadi orang sarah kita betul. Tok. Apa tidak sup so, tok sipu so, orang dah. Alhamdulillah telah selesai dalam bahagian huraian kurikula pertama iaitu tahsin tahsinus sad membaguskan suara. Kira-kira sebanyak 20 kemahiran menjadi asas untuk mempelajari Ka'idah bertajwid dan bertanam bil Quran. Sebagai bergoda kepada siapa yang berminat, ianya berhasil kepada siapa yang pelajarinya dan bertambah mantap serta mahir kepada siapa yang melatihnya mengikut sistemnya betul. Wallahu a'lam bissawab. Jadi ngaji ni tak malik molek buat cara-cara teori gini gak. Jadi okey mah ya Ha di pendedah awal lah dah. Oh, kita tak benda ni kena ngadap musyafah kita dah. Telaki dia musyafah dengan pet guru dah. Yang kedua, huraian huruf kedua, kedua ni tajwid Nah, bagaimana anda menyempurnakan sebutan makhraj huruf tepat keluar huruf ni? poin satu poin pertamalah dalam bab yang kedua ni, bab tajwid ni. Bertajwid pada menyebut makhraj makhraj keluar tepat keluar huruf tu adalah seperti berikut. Pertama, Pertama, huruf-huruf yang berfungsi pada al-jawf. Yang pada rongga mulut. Iaitu pada alif, waw, ya. Al al-madiyah ni. Huruf ma' lah. huruf ma' alif wa ya ni. Ha, di huruf yang berfungsi sebagai ma' lah, lah pada rongga mulut lah. Yang kedua huruf-huruf yang berfungsi pada al-halq. Yang ni pada leher ni. Ha, bukan rongga mulut pada leher dia. ia adalah sebagai berikut. Pangkal leher. Iaitu Hamzah dengan Ha dah. Pangkal leher. Pakar tekok lah dah. Lepas tu tengah-tengah leher. Yang ni ha dengan ain eh. Tengah Tengah tegak leher. Ha dengan ain tu. Tengah tengah leher. Lepas tu hujung leher. Ha, ra ha dengan kha ni. Hujung lah. Bawah leher dah. Okey. Lepas tu. Yang ketiga. Ha, Huruf-huruf yang berfungsi pada al-lisan. Yang ni lidah adalah sebagai berikut. Ni pangkal lidah. Hujung lidah eh. Lelangit lembut. Yang ni qaf dan kaf ni. Qaf dan kaf ni. Dia panggil lelangit lembut. Pangkal lidah. Tak pun lelangit lembu dah. Eh. Uh, tengah lidah. Yang ni dah nyanyi langit tengah langit tengah dah tengah ni dah dengan langit tengah iaitu jin shin dengan Yara. jin shin dengan Yara. lepas tu memanjang tepi ni dah uh, sepanjang tepi ni dah tu dan capun ke Dok lah Dok ni payah lah memang payah dah kan? gigi kiri kanan ni sebenarnya kena penuh tu kiri kanan dah kita tak nak gembel mana tak hmm. nak pergi hujur-hujur lidah tu siapa nak gerah tu payah dah. Eh siapa geraham tu nak pergi geraham ke kanan tu payah tepi lidah dah. Tudok. Nah. Ya, senang lagi ke kena sama ada ke kata kan lah. Ah, uh, lepas tu tepi, hujung ni dah. Eh, tepi hujung ni dah langit keras, lam dah, lam dah. Ha, uh, langit keras. Lam, tepi hujung ni dah. Lepas tu hujung ni dah campur langit keras, nun dah. Ha, uh, hujung ni dah langit keras nun. Makhraj dia dah. Lepas tu hujung kepala lidah. Ha, keras. Ini ra. Ra ya. Hujung kepala lidah. Lelangit keras. Dua tepi lidah. Capur dengan lelangit keras. Sot, zai dan sin ni. Sot, zai dan sin ni. Dua tepi lidah. Lelangit keras. Ha. Hujung daun lidah. Nah, penyirak gigi. Ta, da dan ta. Lah. Hujung daun lidah. Lepas tu hujung daun lidah campur pangkal gigi pula. Hujung ah uh, peringkat mula-mula uh, gigi dah. za, za dan sa dah. Nah, jadi itulah uh, tempat makhruh huruf lebih kurang dah. Ya kampanye huruf-huruf yang berfungsi pada asyafatan. Asyafatan Ini dua bibir mulut. Asyafatan dua bibir mulut, dua bibir dah. Huruf-huruf yang berfungsi pada asyafatan pada dua bibir mulut. Adalah sebagaimana berikut. Ha, uh, pertama perut bibir bawah. Ha, uh, campur dengan gigi kapok dah. <laughs> Perut, bibir bawah ha bawah dengan gigi kapok jadi fa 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 lepas bibir bawah ha berset, uh, tambah bibir atas Capu, bibir bawah capu bibir atas ni ba dengan ma dah ha tu dia kena gabunglah antara dua bibir Ini, wow ha dia tidak sambung Di tengah-tengah ni antara dua bibir wow dah ha. yang kelimanya huruf muqaddar -mu yang berfungsi pada al khishum yang ni rongga hidung ada jelah gunnah ha gunnah dia dia bunyi kat hidung dia ha tu gunnah okey bagaimana anda menyempurnakan bunyi sifat-sifat huruf ha okey kedua dia ha dalam kurikulum kedua ni dalam tajuk ni nak suruh jadi bunyi sifat-sifat huruf tu ha, nak suruh sempurna belah mana dia Kaedah kedua, kedua bertajik pada membunyikan sifat-sifat huruf adalah seperti berikut. Pertama, membunyikan sifat jahar. Sifat terik Nah. Lah. Nyaring jahar. Nah. Ha, iaitu suatu su su sukat, uh, sukatan pernafasan ketika mula menyebut huruf-huruf. Alif, ba, jin, da, za, ra, zai, la, ta, za, in, ghin, qaf, lam, mim, nun, wawiyah. Ya, nah. Ha, jadi, ia kena sukatan pernafasan. Lah. Start nak mula tu, biar start nak sekat dulu dah. Nak suruh jadi bunyi betul. Yang kedua, membunyikan sifat hamas. Iaitu laluan pernafasan yang mendesus. Ha, ketika menyebut huruf. Huruf-huruf. Ha, huruf -huruf, fa, ha, sa, ha, shin, ha, sa, sin, kaf, ta. Yang macam ada bunyi lepas angin sikit dah. Ha, berdesus, mendesus. Sifat hamas dah. Yang ketiga, membunyikan sifat syedah. dah yaitu kekemasan uh, suara ketika menyebut huruf-huruf. Ha -huruf. uh, ni sifat ni kemah. Suara so, dia kemah dah. tak bunyi terlepas. Ha uh, desuhan dedak dah. Yaitu uh, al alif, jin, da, qaf, ta, ba, ka, ta dah. Itu ada juga bunyi sifat kemah dah. Membunyikan sifat uh, rakhawah dah. Itu kelonggaran suara ketika menyebut huruf-huruf sa, ha, za, asaha kh. -ha -ha za ra sin shin sad ta za ghain fa ha wa ya dan huruf-huruf mad alif wa ya lah ha ni panggil uh, longga longga so gore longga so gore sifat rukhawah yang ni longga so gore ya kelima Membunyikan sifat tawassut iaitu kesederhanaan suara ketika menyebut huruf-huruf lam nun ain mim ra ada. sifat tawassut sifat sederhana dah Ah ha, ya kenan lah, dalam tajwid membunyikan sifat isti'la iaitu ketinggian suara di samping terangkat lidah ha, ketika menyebut huruf-huruf kha -huruf, sad dho Ghin ta ta qaf lam zaal yani ha, dipanggil ha, tinggi suara sampai angkat lidah tinggi suara angkat ak lidah lah. ni membunyikan sifat isti'la lah. ha, tinggi suara di samping terangkat lidah ha, ni huruf-huruf tadi lah Iktutu yang membunyikan sifat istifan. Istifan ni iaitu kerendahan suara. Tanpa terangkat lidah. Ketika menyebut huruf-huruf. Uh, alif tu. Uh, nah, ba, ta, sa, jin, ha, da, za, ro, zai. Nah. Ha, tu panggil sifat istilah. Istifan. Berapa lah, ni banyak. Eh? Ha, kita pergi habis. Jadi ni tajwid. Ha, ni, ni nak suruh betul tak dia. melainkan kena ngadap tu kukulah. Alif ba, uh, tadi banyak huruf, -huruf istifhal ni lah. huruf -huruf mat, Alif ba ta za jin ha da za ra za sin shin ain fa kaf lam mim nun wa ha ya dan huruf-huruf mad alif wa ya. Ni tu dipanggil membunyikan sifat istifhal rendah suara tanpa terangkat lidah. Dia kelapan membunyikan sifat itbaq, sifat itbaq iaitu ketebalan suara di samping lidah yang melekat pada lelangit ketika menyebut huruf-huruf. صاد ضاد طازه dia nak ntab sor dia dia dah nak melekat pada langit ni sifat itbab yang kesemilannya membudikan sifat infitah nah sifat infitah iaitu kebebasan laluan kebebasan laluan suara, ketika menyebut hur huruf-huruf iaitu alif ba ta sa jin ha ha da za ra zain shin shin ain qaf kaf lam mim nun waw ha ya dan hur huruf-huruf mat juga ada sifat infitah. Itu bebas suara tak yang tersekat. Ya. Okey, lepas tu yang ke-10 membunyikan sifat-sifat izlaq. Ya, nah, nah. Iaitu kepantasan melepas bunyi yang ringan ketika menyebut huruf-huruf. Fa, ra, mim, nun, lam, ba. ini nah. oh, kena pantas melepas bunyi. Nah. Yang pantas melepas bunyi yang ringan. Ini nah. panggil sifat izlaq. Yang kesebelah membunyikan sifat ismat. Atau pak ismat-ismat. Nah. Iaitu ketangka, ketegasan bunyi suara ketika menyebut huruf-huruf. Alif, -huruf. ba, ta, sa, jin, ha, kha Da, za, ra zai, sin, shin, sa, da, ta, za, a, rin, qaf, kaf, waw, ha, ya. Dan huruf-huruf mat. Alif, waw, Ini sifat yang tegas bunyi suara ketika menyebut. dah yang ke-12 dia membunyikan sifat sagir. Sifat kecil lah. Iaitu siulan lebihan dari biasa ketika menyebut huruf-huruf. Sat, zai dan sin. Sifat sagir. Sifat, sifat siulan lebihan. Sifat siulan lebihan. Dia bunyi, bunyi, macam siul sikit lah. Kan? Ha, Itu dipanggil sifat sagir. Yang ke-13 membunyikan sifat qalqalah. Sifat qalqalah. Iaitu suatu detakan Suara detakan bunyi Suara yang lebih daripada biasa Ketika menyebut huruf-huruf Qaf, -huruf, ta, ba, jinda Huruf Qalqalah ni nak Biar dia, dia, dia terdetok dia Kalau bertiga terdetok Biar bunyi Satu jizah Gitulah dah Uduh, khulu, uduk Uduh, uduk gitu. Dia panggil huruf Qalqalah -khal Detakan bunyi kan? Ya ke-14 Membunyikan sifat lain ha, ia, Iaitu Kelembutan bunyi Yang senang ketika menyebut huruf Wau wow, mati huruf waw dan ya matilah dah huruf ma dan di dahulu dia di dahulunya fathah ha. Uh, huruf ada fathah ada bagi hatta sebelum dah waw dengan ya matilah. ni panggil kelubutan bunyi uh, sifat lainnya dah Makling. Uh, sifat lain atau pelagi atau lah. sifat lain sebab tu hak ni lah dah itu yang ke-15 membunyikan sifat inharaf iaitu pel pelincungan uh, tekanan makhraj ketika menyebut huruf-huruf ra dan lam. Ah ha, iaitu lecong, pelicung, melencengan tekanan makhraj. Yang ke-16 membunyikan sifat takrir iaitu ulangan pergerakan kepala lidah ketika menyebut huruf ra. Hendaklah dikung, aa, di di apa? dekungkan takrirnya. Ah ha, takrirnya ulang pergerakan kepala lidah huruf ra getar lah getar kita kata getar ra ya yang ke-17 membunyikan sifat uh, tafsir iaitu hamb hamburan udara pernafasan yang kuat di tengah-tengah lidah ketika menyebut huruf shin uh, iaitu hamburan uh, udara pernafasan bunyi sh, sh, gitulah dah uh. yang ke-18 membunyikan sifat istitalah iaitu pemanjangan tekanan lidah di samping pengumpulan angin ketika menyebut huruf dot huruf ta Iaitu istitalah panjang tekanan lidah Ah uh, di sampai yukupu angin pula dah tengah kena gaji depan nah, Istitalah Yang ke-19 Membunyikan sifat khufa dah Ha, nah, iaitu suatu, so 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 ke kelemahan suara ketika menyebut huruf ha dan huruf-huruf mat alif nah, waw ya. bunyikan sifat khafa, sifat suara kelemahan suara dah. Nah, itulah ah ada pula lepas tu apa ni 11 ya ke 20 membunyikan sifat gunnah ha, sifat gunnah ni dengunglah iaitu kedengungan bunyi suara ketika menyebut huruf-huruf mim dan nun ha, dengung sifat mim dengan nun tu ni masuk kat bunyi dengunglah perhatian ketepatan ketetapan pengendalian sifat-sifat huruf tersebut membawa kesempurnaan sebutan huruf dan kesempurnaan fasahah bacaan ayat ha ayat ayat Bagaimana anda menyempurnakan hukum bacaan uh, isti'adah? Isti'adah. Kat mana kita nak? Pak Putiko. Isti'adah. Basmalah. Pada sekat ni kan dia Tersambal pah ni pula kan? penyempurnakan hukum bacaan istilah ada banyaklah hukum bacaan basmalah dan sebagainya kita akan baca lepas ni subhanakallah walhamdulillah subhanakallah walhamdulillah subhanakallah la ilaha anta astaghfiruka wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh